Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel saya. Okey, hari ini saya akan menerangkan tentang cara untuk mengelakkan kereta rosak ketika banjir. Saya akan tunjukkan cara sikit-sikit apa yang perlu buat kalau kereta anda tenggelam ke ataupun kalau boleh berdiri sebelumlah. Bukan tenggelam dah tak ada apa-apa lah. Sebelum nak tentu nak banjir tapi anda tak boleh nak buat apa-apa kereta tu, anda tak boleh bawa ke mana-mana. Dah tersekat, saya akan tunjukkan cara untuk mengelakkan kereta anda rosak ketika banjir. Sebelum banjir, bukan ketika. Sebelum banjir, apa yang anda perlu buat? Pertama, ialah tanggalkan terminal bateri. Kalau anda nampak tiba-tiba kan, ada air, tiba-tiba air pasang terus, pasang kakau ni kan. Anda buka bonet, anda tanggalkan terminal bateri. Kalau anda malas, anda boleh tanggalkan positif. Tapi better anda cabut dua-dua lah, positif dan negatif. Anda cabut bateri itu, anda letak tempat yang selamat lah. Supaya anti bateri itu boleh pakai lagi. Anda cabut temel bateri. Lepas tu nombor dua, dia supaya apa fungsi dia? Sebab apa? Sebab kalau anda tanggal bateri, dia mengurangkan short sikit dah. Dia macam anda punya wiring anda tak short dah apa semua. Dia, kalau contoh anda dah buka bateri, kereta anda tak ada masalah short lah. InsyaAllah tak ada masalah short sikit. Okay, nombor dua. Kenal lokasi ECU. Kalau boleh, kalau anda tahu ECU tu kat mana, anda cabut dulu. Letak tempat selamat. Sebab kalau ECU ni masuk air ke apa ke, rosak ke, memang mahal. Dia sebab ECU ni dia sambung dengan computer box. Yang untuk kereta punya, dia mengawal kita punya computer box apa semua lah. ECU ni kalau rosak, memang riban-riban lah. Memang bukan murah. Anda cari, kena pasti ECU kereta anda. Anda cabut dulu. Anda letak tempat selamat apa semua. Kalau anda tak tahu, anda jumpa, tanya lah mekanik ke, tanya service center. Kalau kita baru, tanya service center ke, kat mana ECU ke, Google ke. Sekarang kan Google senang ada. Anda Google, anda terus pergi cabut ECU dia. So, benda kereta anda jadi selamat lah. Komputer bawah tak rosak lah. Yang nombor last sekali adalah tutup exhaust pipe. Tutup exhaust pipe. Yang exhaust kereta kan, anda belakang exhaust mereka, kereta. Jangan biarkan teranga ke apa ke. Kalau cerita Mr. B kan, letak bola golf apa semua kan. Itu cerita Mr. B lah. Yang ni anda tutup lah dengan benda lain. Dengan kain ke, anda ikat apa-apa, ikat getah ke apa ke. Anda tutup lubang exhaust supaya air tak masuk dalam enjin. Sebab satu lagi, kalau anda jenis enjin open pot ke apa ke, air filter tu, anda tutup dengan kain. Kalau jenis close pot, yang air filter tu, tak ada hal sebab dia dalam tutup kan. Tapi kalau jenis yang anda punya air filter tu open port, dia guna KN filter ke apa ke, anda balut dengan kain supaya air dia ada dua cara nak masuk dalam enjin. Pertama, mulai open port filter tu, kalau anda jenis open lah, anda buka air filter tu. Nombor dua, exhaust. Jadi, exhaust tu anda kena tutup lah dengan, kalau cerita Mr. B, tutup dengan bola golf kan. Tapi tak payahlah, nanti nak buka susah pula kan. Jadi, ada tutup dengan kain ke apa-apa ke. Yang penting, dia punya exhaust tu tertutup. Jadi kalau tertutup, air pun tak boleh masuk dalam enjin. Jadi mengurangkan kos anda untuk baki kereta lah. Benda ni kena, anda kena bersedia dulu lah. Kalau boleh, kalau banjir ni jangan redah lah. Tengok keadaan lah. Kalau banjir tu tak melebihi paras tayar, tak ada hal lah. Kalau contoh macam ni kan. Ini pun dah kat sepatutnya dah tak boleh redah ni. Dia dah dekat-dekat ni. Dah atas lah. Dah atas tayar. Dah tutup tayar. Kalau banjir ni anda boleh jangan redah. Kalau cetek tak ada hal. Macam ni lah. Dah tenggelam. Anda kena, kalau anda buat benda tiga tu, mungkin dia akan mengurangkan kos sikit lah. Anda tak fikir pasal enjin masuk air apa semua. Dia akan baki benda ni je lah. Yang dalam ni anda kena basuh kapet apa semua. Tapi kena check jugalah. Jangan percaya 100% benda ni boleh jadi masalah. Boleh hilangkan masalah. Ha. Dia akan menjadikan masalah juga kalau air kadang masuk mana-mana kan. Jadi benda ni dia akan mengurangkan sikit lah kos anda untuk baki kereta tu. Apa-apa pun, bertabarlah. Semua ujian ni ada hikmah daripada Allah SWT. Jadi, kita kena cari ikhtiar lah nak baki kereta. Tanya kawan-kawan ke apa ke. Kalau boleh, kereta tu, kalau kereta family, jangan jual lah. Baki dulu ke apa ke, dulu ke. Pakai je lah. Benda ni boleh baki. Jadi, anda jangan takut. Teruskan buat yang saya suruh tu. Kalau apa jadi, buat apa yang saya suruh ni, mungkin akan mengurangkan kos yang beribu-ribu anda akan hadapi kemudian hari. Sekian daripada saya. Saya
berharap insya-Allah lah apa yang berlaku ni akan berakhir dengan cepat, kita dapat menjalankan kehidupan seperti biasa. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi di video pada Dora Awesome. Like, comment and share and subscribe video ni. Nanti kita jumpa lagi. Sekian, terima kasih.